Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek Bahasa Melayu yang bertajuk Kreatifnya Rekaan. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Kreatifnya Rekaan ini terdapat pada muka surat 151 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standar pembelajaran pada hari ini iaitu 1.5.1 bercerita dengan sebutan dan intonasi yang betul dengan menggunakan pelbagai ayat yang mengandungi bahasa yang indah. Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudah caraan, murid akan dapat bercerita dengan sebutan dan intonasi yang betul mengenai kisah kreatifnya rekaan dengan menggunakan pelbagai ayat yang mengandungi bahasa yang indah. Kedua, menulis empat perenggan yang kohesi dan koheran dengan betul dalam sebuah teks cerita kreatifnya rekaan dengan menggunakan maklumat yang disediakan Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya bercerita dengan sebutan dan intonasi yang betul mengenai kisah kreatifnya rekaan dengan menggunakan pelbagai ayat yang mengandungi bahasa yang indah Kedua Murid berjaya menulis empat perenggan yang kohesi dan koheran dengan betul dalam sebuah teks cerita kreatifnya rekaan dengan menggunakan maklumat yang disediakan. Bolehkah murid-murid menjelaskan perbezaan antara ketiga-tiga perangkap lalat di sebelah ini? Bagus, di sini Cikgu Afan kongsikan tiga jenis perangkap lalat. Kita lihat perangkap lalat yang pertama di sebelah kiri itu menunjukkan sebuah perangkap lalat elektrik yang menggunakan tenaga elektrik. Pada kebiasaannya, perangkap lalat ini dipasang di kedai-kedai makan ataupun restoran. Namun demikian, mungkin ada murid-murid yang berkemampuan ataupun sesiapa sahaja yang berkemampuan untuk memasang perangkap lalat ini di rumah kerana kosnya agak tinggi ataupun mahal sedikit. Seterusnya kita lihat gambar yang kedua itu menunjukkan perangkap lalat yang diperbuat daripada botol plastik. Pastinya ia sangat murah dan jimat wang kerana cikgu rasalah ia tidak memerlukan kos yang tinggi ataupun tak ada sebarang bayaran ataupun perbelanjaan duit kerana kita boleh mendapatkan botol plastik ini di mana-mana sahaja kan ha pastinya ia sangat mudah dan mesra alam seterusnya kita lihat di sebelah kanan itu menunjukkan perangkap lalat yang diperbuat daripada sekeping kertas ha di situ dapatlah kita lihat adanya gam supaya lalat tersebut melekat pada gam itu. Untuk pengetahuan murid-murid, gam pada kepingan kertas tersebut mempunyai bau ikan masin. pastinya lalat akan tertarik dan akhirnya lalat akan melekat pada gam tersebut dan akan mati. Cikgu rasa perangkap lalat ini ada dijual di kedai-kedai serba neka. Jadi, sangatlah murah dan murid bolehlah membelinya di situ. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami serba sedikit mengenai ketiga-tiga jenis perangkap lalat ini dengan sebaiknya. Murid-murid, mari kita membaca maklumat berkaitan kreatifnya rekaan di sebelah ini. Baiklah, di sini Cikgu Afan sudah menunjukkan sebuah maklumat berkaitan dengan kreatifnya rekaan dan Cikgu Afan memudahkan murid-murid supaya murid-murid dapat memahami dan mahu menjelaskan maklumat ini dalam teks petikan cerita nanti Cikgu Afan sudah pun menomborkannya mudah kan di sini oleh itu kita lihat nombor yang pertama di situ berkaitan dengan maklumatnya Linus Ak Merayang Bennetson Michael Lloyd dan Leonardo Bangkit Aklani. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Nangga Pak Sibu Sarawak, Perangkap Lalat, Mengumpan dan Memerangkap Lalat. Inilah maklumat yang pertama yang mahu kita jelaskan nanti dalam slide aktiviti 2. Seterusnya, Cikgu Afan sudah labelkan maklumat yang kedua dengan nombor kedua di situ. Jadinya kita baca maklumat tersebut. Cetusan idea, pencipta berbakat, tiga sekawan, otak cair, rekaan kreatif, sumber inspirasi. Jadinya di sini maklumat ataupun isi yang kedua ini Cikgu Afan akan jelaskan nanti dalam slide aktiviti kedua. Seterusnya kita lihat maklumat yang Cikgu Afan sudah labelkan dengan nombor ketiga. Di situlah nombor tiga ini Berkaitan dengan bahan-bahan yang digunakan untuk mencipta perangkap lalat iaitu botol plastik, blok kayu, tiang kayu, pita perekat, gelang getah. Ha, jadinya di sini maklumat ataupun isi ketiga ini Cikgu Afan akan bincangkan nanti dalam slide aktiviti kedua. Seterusnya kita lihat, Maklumat yang keempat yang sudah juga fan labelkan dengan nombor empat di situ. Maklumat yang keempat ini berkaitan dengan cara pembuatannya. Ha. Oleh itu kita lihat maklumat tersebut lubang udara, lalat terperangkap, lalat tertarik akan umpan lalu masuk ke dalam perangkap botol plastik, tiang kayu, gelang getah bekas umpan makanan berbau seperti ikan kering jadi murid akan menjelaskan isi yang keempat atau maklumat yang keempat ini dalam slide aktiviti kedua nanti Baiklah murid-murid, mari kita membina ayat dengan menggunakan maklumat yang disediakan untuk ditulis dalam perenggan 1 nanti ya. Oleh itu kita lihat maklumat yang pertama ini berkaitan dengan isi 1 iaitu kita mahu menjelaskan gambar ataupun maklumat yang seperti Cikgu Afan sudah tunjukkan pada sebentar tadi. Ha, jadi di sini isi 1 ini murid-murid perlu tuliskan dalam perenggan yang pertama. Oleh itu, perenggan yang pertama ini membincangkan perkara berkaitan pencipta perangkap lalat dan tujuannya dicipta. Oleh itu, kita lihat maklumat yang disediakan. Linus Ak Merayang, Bennetson Michael Lai dan Leonardo Bangit Ak Lani. Oleh itu, kita lihat contoh ayat yang sesuai untuk menjelaskan maklumat tersebut. Perangkap lalat ini dicipta oleh... Dot-dot-dot-dot-dot dan dot-dot-dot-dot. Jadi, murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan ketiga maklumat tersebut. Seterusnya, maklumat kedua. Sekolah Kebangsaan Nanga Pak Sibu Sarawak. Contoh ayat. Mereka ialah murid. Dot-dot-dot-dot. Nah, jadi, murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Seterusnya, maklumat yang ketiga. Perangkap lalat mengumpan dan memerangkap lalat. Contoh ayat, mereka mencipta dot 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 untuk dot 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 dan dot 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 dot. Ha, jadi murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat yang Cikgu Afan sudah berikan di situ. Mudah kan? Untuk pengetahuan murid-murid, ketiga-tiga, ayat ini akan ditulis dalam sebuah perenggan dalam teks petikan cerita nanti ya murid-murid. Baiklah murid-murid, mari kita membina ayat dengan menggunakan maklumat yang disediakan untuk ditulis dalam perenggan kedua nanti. Di sini kita mahu menjelaskan bagi isi yang kedua ya dan isi kedua ini akan ditulis dalam perenggan yang kedua. Dan untuk pengetahuan murid-murid juga, perenggan yang kedua ini membincangkan perkara berkaitan dengan latar belakang pencipta perangkap lalat. Ha, jadi di sini kita lihatlah terus kepada maklumat dalam jadual di bahagian tengah itulah yang sudah Cik Afan warnakan dengan warna merah. Kita lihat di situ cetusan idea dan pencipta berbakat. Contoh ayat, perangkap lalat ini adalah daripada Dot, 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 dot. Mereka yang merupakan. Dot, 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 dot. Ha, jadi, murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Seterusnya, tiga sekawan otak cair. Oleh itu, kita lihat contoh ayatnya di sebelah kanan itu. Mereka merupakan. Dot, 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 dot. Yang sungguh. Dot, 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 dot. Jadi murid lengkapkan ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Seterusnya, maklumat yang ketiga, rekaan kreatif, sumber inspirasi. Contoh ayat, mereka berjaya menghasilkan yang menjadi kepada murid-murid lain. Jadi murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Untuk pengetahuan murid-murid Ketiga-tiga ayat ini akan disatukan untuk membentuk sebuah perenggan dalam sebuah teks petikan cerita nanti ya murid-murid. Baiklah murid-murid. Mari kita membina ayat dengan menggunakan maklumat yang disediakan untuk ditulis dalam perenggan ketiga nanti. Untuk pengetahuan murid-murid, perenggan yang ketiga ini berkaitan dengan isi yang ketiga iaitu Cikgu Afan sudah tandakan maklumat pada awal tadi dengan menggunakan nombor tiga kan. Ha, inilah kita mahu membincangkan berkaitan maklumat ataupun isi ketiga tersebut. Untuk pengetahuan murid-murid, Isi ketiga ini berkaitan dengan bahan-bahan yang digunakan. Oleh itu, kita lihat maklumat yang Cikgu Afan sudah sediakan dalam bahagian tengah jadual tersebut. Botol plastik, blok kayu, tiang kayu, pita perekat dan gelang getah. Contoh ayat, mereka menggunakan bahan seperti dot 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 dot, dot dan dot dot dot. Ah, ha, jadi di sini Cikgu Afan sudah sediakan lima tempat kosong dalam ayat ini. Jadi murid lengkapkan sahaja ayat tersebut dengan menggunakan maklumat yang Cikgu Afan sudah nyatakan di situ. Seterusnya, maklumat kedua, lubang udara. Contoh ayat, cara untuk membuatnya sangatlah mudah iaitu botol plastik perlu ditebuk untuk membuat dot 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 dot. Ha, jadi, di sini murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat yang telah cikgu Afan berikan. Untuk pengetahuan murid-murid, ayat ini merupakan ayat majmuk. Ha, kerana ayat majmuk ini menggunakan kata hubung pancangan keterangan iaitu adanya untuk di situ. Ha, jadi, di sini pembelajaran pada hari inilah kita mahu menjelaskan maklumat dengan menggunakan pelbagai ayat. Ha, jadi di sini salah satunya ayat majmuk yang menggunakan kata hubung pancangan keterangan. Seterusnya, maklumat yang ketiga gelang getah. Kita lihat contoh ayatnya, setelah botol plastik ditebuk, ikatkannya dengan menggunakan dot, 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 dot pada tiang kayu. Jadi murid lengkapkan ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Untuk pengetahuan murid-murid, ketiga-tiga ayat ini akan disatukan untuk ditulis dalam sebuah perenggan dalam teks petikan cerita nanti ya murid-murid. Dan yang terakhir murid-murid, mari kita membina ayat dengan menggunakan maklumat yang disediakan untuk ditulis dalam perenggan yang keempat nanti. Baiklah, di sini Cikgu Afan mahu menjelaskan maklumat berkaitan dengan isi yang keempat iaitu gambar yang Cikgu Afan sudah tandakan tadi dengan nombor empat iaitu isi yang keempat ini akan ditulis dalam perenggan yang keberapa. Bagus, perenggan yang keempat. Jadinya, perenggan yang keempat ini membincangkan perkara berkaitan dengan cara pembuatan. Ya, yeah. jadi di sini kita lihat maklumat yang sudah Cikgu Afan sediakan di bahagian tengah itu. Bekas umpan yang mengandungi makanan berbau seperti ikan kering. Contoh ayat, kita perlu meletakkan dot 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 dot. Ha, ah, jadi, murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Seterusnya maklumat yang kedua di bawah itu ya, lalat tertarik akan umpan lalu masuk ke dalam perangkap. Jadi di sini murid lengkapkan sahaja ayat yang di sebelah kanan itu. Wah, tidak lama kemudian dot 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 dot. Ah, ha, jadi di sini ayat ini merupakan ayat apa ayat seru kerana ayat seru ini menggunakan kata seru wah di situ jadi murid lengkapkan saja ayat tersebut dengan menggunakan maklumat tersebut seterusnya maklumat yang ketiga lalat terperangkap ha, contoh ayat akhirnya dot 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 di dalam perangkap lalat tersebut. Jadi murid lengkapkan sahaja ayat ini dengan menggunakan maklumat tersebut. Untuk pengetahuan murid-murid, ketiga-tiga ayat ini akan disatukan dalam sebuah perenggan untuk ditulis dalam sebuah teks petikan cerita nanti ya murid-murid. Kini tiba masanya, mari kita menyampaikan sebuah cerita dengan melengkapkan perenggan teks cerita kreatifnya rekaan. Sila rujuk selai aktiviti dua tadi untuk mendapatkan ayatnya. Tuliskannya dalam buku penulisan. Baiklah murid-murid, untuk tugasan ini sangatlah mudah. Cikgu Afan sudah memberikan panduan untuk murid-murid menyiapkan aktiviti yang ketiga. Aktiviti yang ketiga ini murid perlu melengkapkan teks petikan cerita ini dengan menggunakan maklumat yang telah kita bincangkan tadi iaitu berkaitan dengan ayat yang telah kita bina tadi. Jadi di sini kita lihat P1 merujuk kepada perenggan yang pertama iaitu pendahuluan. Jadi di sini murid-murid lengkapkan maklumat tersebut ataupun perenggan pendahuluan ini dengan menggunakan isi satu tadi. Ha, jadi, murid rujuklah slide aktiviti dua tadi. Mudah kan? Seterusnya, P2 perenggan yang kedua, murid lengkapkan sahaja. Perenggan ini dengan menggunakan isi yang keberapa? Mestilah isi yang kedua. Ha, jadi, murid rujuklah slide aktiviti yang kedua tadi. Seterusnya, P3, murid lengkapkan sahaja perenggan ini dengan menggunakan isi yang ketiga. Jadi, murid seperti biasa rujuklah semula slide aktiviti yang kedua dan P4 iaitu perenggan yang keempat murid-murid lengkapkan sahaja perenggan yang keempat ini dengan menggunakan isi yang keempat isi yang keempat itu murid-murid dapatkannya daripada slide aktiviti kedua tadi dan P5 sebagai perenggan yang kelima iaitu penutup. Penutup cikgu Afan sudah sediakan di sini. Diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.